Bow. Pau, terus, pau, terus, terus, pau. Assalamualaikum, Assalamualaikum. Gimana, Pak? Pak Pau. Assalamualaikum. Pak Pau. Retrieve. Pak Pau. Assalamualaikum. Terus. Tadi mau assalamualaikum, Pak. Pak Pau. Assalamualaikum. Terus. Wah. Kumat lagi, guys. Assalamualaikum. Pak Pau. Terus. Wow. Assalamualaikum. Terus. Wow. Mau dia. Pak Pau. Wakwau. Pak Pau. Assalamualaikum. Terus. Wah. Wow.